kenapa kau tengok kat sekolah tak ada pun awak kat sekolah, awak pergi mana? Semalam saya awak tak ada pun. Lepas tu, pergi seorang aja main bosan. Lepas tu, pergi main dengan kawan-kawan lain. Kenapa tak datang? Semalam kan dekat sekolah tu. Siti minta maaf lah tak dapat nak pergi sekolah semalam sebab tak sihat. Siti maaf kau tak dapat semalam pergi sekolah tak sihat, pergi klinik, pening kepala sangat. Tu yang tak dapat pergi sekolah. Janganlah marah kakak.